Rumah anda diganggu oleh jin. Apa perlu buat? Tunggu selepas ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Selamat datang ke channel Ali Bosku. Baiklah, channel ini banyak menyediakan video-video yang menarik. Jadi jangan lupa untuk subscribe dan tekan butang loceng untuk update video-video yang terbaru. Jadi guys, video kali ini saya ingin bincangkan satu topik yang hangat. Okey, hangat diperkatakan, hangat ingin orang tahu, dan memang isu ini berlaku dalam masyarakat kita, iaitu rumah diganggu oleh jin. Okey, baru-baru ni saya ada nampak video daripada YouTuber Prince Smith. Okey, dalam video yang terbarunya dia memberitahu bahawa rumahnya telah diganggu oleh jin. Okey, ada gangguan. I tengah duduk kat sini on this couch. I swear to God, here on this couch. I tengah duduk. Sumpah, I swear to God you guys, I boleh dengar macam someone berjalan belakang this couch. Ada gangguan lah. Dia kata di rumahnya tu, okey, rumah baru, okey, ni rumah barunya. Ada bunyi tapak kaki, okey, pintu tandasnya terbuka, mejanya bergerak, okey. Jadi menyebabkan dia tidak rasa selesa untuk tinggal di rumah barunya. Okey. Jadi saya ini salah seorang pengikut tegar, okey, Prince Smith. Okey, jadi saya tahu macam mana dari rumah lamanya, okey, rumah lamanya juga diganggu, lagi teruk lah, bongkar huru-hara dia punya perabot rumah, mainan sampai pecah, okey. Dan apabila dia pindah rumah baru, benda tersebut masih lagi berlaku, okey. Kesianlah, saya sangat kesianlah kepada Prince Smith ni. Saya pun kurang pastilah kalau benda tersebut betul atau tidak, wallahu alam. Tapi berdasarkan pengakuan daripada Prince Smith, benda tersebut berlaku dengan dia dan ia mengganggu kehidupan sehariannya lah, termasuk tidurnya. Okey, sampai dia macam satu hari 2 jam saja tidur. Okey, ya, itu betul-betul menimbulkan stres. Okey, dan kalau terlalu memikirkannya, dia boleh menjadi depression, okey, depres, dan menyebabkan tekanan emosi. Ya, itu berbahaya untuk kesihatan, okey, berbahaya untuk kesihatan. Okey, jadi bukan saja rumah Prince Smith, ramai lagi rumah-rumah orang lain, termasuk saya sendiri. Kalau anda lihat video-video saya sebelum ni, ada bunyi ketukan, ada bunyi benda jatuh zinc. Ini pusat sumber tu dia ada satu spotlight, okey. Sudah, bukan seperti manusia. Namun begitu, okey, benda ni kita tidak boleh biarkan, sebab ini adalah gangguan jin. Okey, jin, syaitan memang sudah berjanji untuk menyesatkan manusia. Itu mereka sudah berjanji, dan mereka sentiasa berdusta. Banyaklah jenis gangguan jin yang selalu orang ceritakan lah. Ada yang bunyi ketukan, ada bunyi guli, ada bunyi macam perabot ditarik, okey, ada macam kerusi dialihkan, ada lampu off sendiri, TV off sendiri. Itu di antara gangguan-gangguan jin. Dan kadang-kadang ada juga gangguan seperti ada menonjolkan dia susuk badannya, macam ada orang lalu, seperti ada orang dalam bilik tersebut. Banyak jenis gangguan jin ini. Namun begitu, kita ada cara penyelesaian mudah lah, okey, untuk kita boleh lakukan sendiri di rumah. Selain daripada kita memanggil ustaz-ustaz, okey, kita boleh panggil ulama, mana-mana pakar perubatan tradisional, kita boleh lakukannya sendiri di rumah, okey. Leceh lah kalau kita asyik panggil ustaz. Ustaz tu pun ada kehidupannya, dia pun ada keluarga, dia pun ada pesakit lain. Okey, takkanlah asal dia ada gangguan di rumah kita panggil ustaz tu. Jadi leceh lah, ya, menjadi leceh. Sebenarnya kita boleh kurangkan ataupun buang gangguan-gangguan jin tersebut dengan sendiri. Okey, sebab ada gak masalah juga nih kalau kita panggil ustaz-ustaz ni. Takut ustaz yang kita panggil tu dia bukan yang sahih, mungkin ada yang palsu. Okey, ada yang mengambil kesempatan, mau pau duit. Dan ada juga yang bomo. Dia menghalau jin dalam rumah tersebut, tapi dia menggunakan bomo dia.
Ada kes. Jadi apabila dia menggunakan bomo dia, kalau bomo dia kuat, dia berjaya menghalau jin di dalam rumah tersebut, maka jin bomo tersebut pula mendiami rumah kamu. Dan maka kamu terpaksa mengharapkan bomo tersebut untuk sentiasa berada di rumah kamu, dan memang habislah duit. Jadi agak bahaya kalau kita mengambil bomo ataupun ustaz dari luar, takut ustaz yang palsu lah. Okey, kalau boleh pastikan ustaz tersebut ustaz yang betul, yang betul-betul boleh menghalau jin dalam rumah kita. Namun ada cara kita boleh lakukannya sendiri. Jadi bagaimana caranya? Jom dengar. Jadi sebelum anda saya ajar caranya, kita perlu mengenal pasti dahulu, jenis gangguannya, ada banyak jenis gangguan, banyak jenis gangguan. Jadi kamu kena kenal pasti. Pastikan gangguan tersebut adalah benar-benar jin. Kadang-kadang kita salah sangka lah, kita memfitnah jin. Bukanlah. Kita salah sangka sebenarnya bukan jin. Sebenarnya kadang-kadang ada haiwan seperti tikus, kadang-kadang seperti cicak. Pastikan betul-betul. Kita kena pastikan betul-betul gangguan jin. Kalau macam kerusi itu bergerak, kita perhatikan memang betul-betul kerusi itu bergerak. Kalau kita nampak ada kelibat, memang betul-betul kita nampak kelibat, bukan sekali, 2 kali, 3 kali. Kalau ada ketukan tu memang dia konsisten, sentiasa ada ketukan. Jadi kita kena kenal pasti memang betul-betul gangguan, dan sejauh mana kekuatan gangguan tersebut. Adakah sampai memecahkan kaca, menggerakkan kerusi, membantingkan kerusi, membakar rumah. Kita tengok dia punya situasi, sama ada teruk ataupun tidak. Selepas kita kenal pasti, sekarang kita cari puncanya pula. Apa punca gangguan jin tersebut? Kalau macam kita tengok Prince Smith, punca gangguannya adalah daripada dia beli satu dew box kah? Dia beli dew box daripada dark web. Selepas dia buka kotak tersebut, maka gangguan-gangguan telah berlaku. Jadi puncanya adalah dew box. Kalau Prince Smith lah. Mungkin anda perlu cari juga punca. Apa punca yang berlaku gangguan tersebut? Kemungkinan sihir daripada orang. Mungkin ada orang hantar sihir. Kemudian kemungkinan ada tangkal di dalam rumah tersebut. Mungkin kalau anda duduk di rumah sewa ataupun bekas rumah orang, mungkin ada tangkal-tangkal ataupun azimat yang ditinggalkan dalam rumah tersebut. Ketiga, mungkin rumah tersebut lama dibiarkan. Lama dibiarkan lebih 40 hari. Mana-mana tempat tinggal yang lebih daripada 40 hari, makhluk lain yang akan tinggal, iaitu jin. Dan keempat, kemungkinan rumah tersebut ada sejarah tersendiri. Mungkin bekas rumah bomo kah, mungkin ada kematian yang ngeri ke dalam rumah tersebut. Jadi kamu perlu cari apakah punca rumah tersebut diganggu. Setelah kenal pasti puncanya, anda perlu cuci rumah tersebut. Bagaimana cucinya? Kalau macam tangkal, anda carilah tangkal-tangkal mungkin ada dalam rumah tersebut. Mungkin ada orang tua kamu dahulu yang masih tinggalkan tangkal. Ambil tangkal tu, ambil azimat tu, bakar, hancurkan dan bakar. Kalau ikut ulama, sebelum hancurkan kita kena baca qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri naffatsati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. Ludah macam gitulah, dan kemudian bakar dan hancurkan. Itu ulama yang ajarlah apa yang saya pelajari. Carilah apa benda-benda yang menjadi punca. Tapi kalau macam punca memang rumah tersebut memang ada gangguan, tidak apa. Kita ke step yang seterusnya. Mengikut hadis Nabi, dulu sahabat diarahkan, Abu Hurairah diarahkan oleh Nabi Muhammad untuk menjaga harta zakat. Namun satu malam ada orang datang pergi mencuri roti makanan. Dan Abu Hurairah tangkap. Kemudian orang tersebut minta kasihan. Kasihanilah aku ada family kelaparan. Kira macam begitulah. Dan Abu Hurairah lepaskan. Kemudian Abu Hurairah menceritakan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan Rasulullah beritahu orang itu berdusta. Orang itu berdusta. Jangan percaya dengan dia, sebab dia akan datang lagi. Keesokannya orang tersebut masih lagi datang dan mencuri roti lagi. Mencuri roti. Dan Abu Hurairah
tangkap lagi, dan dia sekali lagi minta kasihan. Dia beritahu dia kelaparan, family dia lapar, anak dia lapar. Jadi Abu Hurairah sedih, kasihan, dan lepaskan lagi, dan dia ceritakan sekali lagi kepada Rasulullah, Nabi kita, dan Nabi cakap ia berdusta. Ia berdusta, ia akan datang lagi. Dan kali ketiga Abu Hurairah kali ini dia nekat tangkap betul-betul. Tangkap betul-betul. Dan kali ketiga dia tangkap, dia cakap, kali ini aku tidak akan lepaskan kau. Dan dia beritahu dia adalah jin. Jin yang menyamar jadi manusia. Dan dia beritahu, tolong lepaskan. Kalau kau lepaskan, aku akan ajarkan satu ayat Quran yang dapat menyelamatkan kau daripada gangguan jin. Jadi Abu Hurairah setuju dan dia suruh. Dan jin tersebut ajar surah ayat Al-Kursi, ayat kursi. Ayat kursi. Kalau baca ayat tersebut, jin akan takut, terbakar, lari. Dan Abu Hurairah menceritakan kepada Rasulullah, dan Rasulullah mengakuinya apa yang dikatakan oleh jin itu, walaupun dia berdusta, tapi surah ayat Al-Kursi, kursi yang diajarnya itu adalah benar. Jadi di sini berdasarkan hadis Nabi tadi, dan cerita Nabi tadi, memang benar salah satu cara untuk menghalau jin, gangguan jin dalam rumah kita adalah membaca surah ayat Al-Kursi daripada surah Al-Baqarah. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Anda boleh baca. Anda boleh baca berulang-ulang. Kalau anda tidak dapat baca, kira macam jahil lah, tidak tahu mengaji, anda boleh playkan melalui handphone, YouTube, berulang-ulang. Ulang-ulang. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Baca berulang-ulang. Kasih dia itu berulang-ulang. Itu salah satu cara untuk menghalau. Jadi benda ni kalau bukan kau pasang, kau baca sehari ni, dia kena baca hari-hari. Hari-hari. Jadi kau kena konsisten lah, perlu ulang ayat kursi di rumah kau berulang kali, pagi, petang, siang, malam. Tengok macam mana kekuatan gangguan lah. Kalau macam gangguan sangat teruk, memang kamu kena berulang-ulang lah. Jadi kena konsisten benda ni. Biasanya kalau orang yang selalu solat dalam rumah, kalau menjaga solatnya, sentiasalah hari-hari akan baca ayat kursi selepas solat. Jadi sentiasa baca ayat kursi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Dan seterusnya Nabi juga ajar baca surah 3 kul. Kul huwallahu ahad, kul a'udzu bil falak, dan kul a'udzu birabbin nas. Ini yang diajar oleh Nabi. Jadi surah ni juga kena baca berulang kali. Kena baca berulang kali. Ini surah yang mudah untuk kita baca. Mudah dihafal. Jadi sekali lagi baca berulang kali dalam rumah tersebut, rumah kamu yang ganggu. Ini kamu boleh lakukan sendirilah ya. Jadi seperti yang saya katakan tadi, benda ni kena konsisten, kena istiqamah, kena lakukan hari-hari. Hari-hari, jangan selang 1 hari 2 hari, benda ni tidak akan jadi. Kamu kena benda ni berulang-ulang. Seterusnya surah Al-Fatihah. Seperti surah Al-Fatihah merupakan ruqyah yang terbaik. Ruqyah yang terbaik yang Nabi ajar. Ini pun mudah juga. Al-Fatihah sering kita baca dari kecil sampai besar. Untuk orang Islam sentiasa baca. Dan dalam hadis Nabi juga, Nabi ajar supaya rumah tersebut tidak diganggu jin, kena baca surah Al-Baqarah. Memang agak panjang lah. Jadi kamu kena mengaji lah. Dalam surah Al-Baqarah. Dalam satu hadis Nabi, kalau rumah kamu tidak mau seperti kubur, baca surah Al-Baqarah. Lebih kurang begitulah hadis dia. Jadi kena baca surah Al-Baqarah dari mulai Alif Lam Mim Zalikal Kitabul La Raiba Fihi sampai habislah. Jadi kalau macam tidak tahu membaca, anda boleh dengarlah. Dengar surah Al-Baqarah dengan cara play di YouTube. Sebab ada satu video Prince Smith tu, dia pun ada playkan surah Al-Baqarah, dan ada sesuatu berlaku kepada dinding rumah dia. Tapi benda ni sekali lagi kena konsisten. So itulah dah surah-surah yang banyak lagi surah, tapi ini surah yang mudah lah untuk kamu. Seperti yang saya katakan tadi,
ayat kursi, 3 kul, Al-Fatihah dan Al-Baqarah. Ini yang Nabi ajar. Jadi kena konsisten. Sejauh mana keberkesanan, surah-surah ini, baca-bacaan ini terpulang kepada konsistennya kamu. Sebab beginilah, beginilah. Kalaulah kita manusia ni, kalau kita macam sesuatu benda yang kita tidak suka dan hari-hari benda tersebut ada dalam rumah kita dan menyebabkan kita jadi benci dan akhirnya kita menyampal aku tinggal di rumah ni dan kita akan keluar. Begitu juga dengan jin. Apabila surah tersebut, bacaan tersebut diulang-ulang, dibaca berulang-ulang, menyebabkan dia tidak rasa selesa, terbakar, panas. Jadi menyebabkan apabila dia sudah rasa tidak selesa, dia akan belahlah dari rumah tu. Begitulah ya konsep dia. Jadi surah-surah ni bukan saya yang ajar, Nabi yang ajar, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi apa yang Nabi ajar ni, apa yang Nabi sebut ni adalah hadis, jadi memang apa yang Nabi ajar ni adalah benar. Nabi Al-Amin. Jadi gunalah surah-surah ni, baca berulang kali, konsisten. Insya-Allah rumah kamu akan dijauhkan daripada gangguan. Dan tips tambahan, pastikan anda menjaga solat. Jangan buat maksiat, sentiasa ikhlaskan hati. Ini terpulang kepada diri kamu lah ya. Kalau kamu mau betul-betul rumah kamu jauh daripada gangguan, jagalah solat. Solat yang agama. Apabila kita mati nanti, perkara yang pertama akan ditanya adalah solat. Jadi jagalah solat kita. Ya. Untuk yang bukan agama Islam, itu terpulang kepada kepercayaan agama kamu masing-masing. Mungkin agama kamu ada ajar cara tersendiri. Jadi ikutlah cara agama kamu. Apa yang saya ajar ni adalah cara Islam, cara agama Islam. Jadi guys, itulah dia video bagaimana cara untuk menghalau gangguan jin dalam rumah kita. Diharap video ini Prince Mate nampak video ni. Prince Mate, saya seorang subscriber anda. Jadi mungkin ya sedikit membantu anda daripada gangguan jin di rumah kita. Ya, kita berdoa kepada Allah, mudah-mudahan rumah anda, rumah-rumah siapalah yang ada gangguan jin dapat dibebaskan. Insya-Allah. Berdoalah kepada Allah, insya-Allah Allah akan makbulkan. Jadi guys, setakat itu saja video saya kali ini. Kalau anda minat dengan video-video seram, anda boleh klik di sini. Kalau anda ingin update video-video yang terbaru, anda boleh subscribe channel saya di sini. Jadi kita akan berjumpa lagi di video akan datang. Ali bosku, Assalamualaikum.